Aduh, teringinlah makan dimsum. Mana nak dapat eh? So, hi guys. Hari ini saya nak buat review tentang Dah Dimsum. Let's go. Okay, so apa yang korang akan dapat bila korang dapatkan Dah Dimsum ni is thermal bag ni and bekas kukus untuk dimsum. Okay, kenapa kita provide thermal bag ni? Sebab kita nak menjaga kualiti makanan and selamat sampai dekat rumah korang. Okay, jom kita tengok apa ada dalam ni. Wow! So, for the first one, kita ada black pepper siumai, steam punya. And then, kita ada otak serai, this one for fried. And then, kita ada traditional siumai, steam punya. Okay. And then, kita ada har gau, steam juga. Okay, and then this one, breaded shrimp roll for fried. Golden shrimp roll for fried. Stuffed scallop. Stuffed mushroom for steam. Beancurd roll, boleh steam and boleh fried juga. And this one, favourite semua orang, dumpling fried. Also, kita juga akan dapat free sauce dari diorang. Wow, banyak betul ni. So, korang, kalau korang rasa nak buat jamuan ke, makan-makan dengan family korang, korang boleh dapatkan Dah Dimsum ni. Tekan link di bawah sekarang.